kita kena sentiasa sokmo-sokmo membaca istighfar setelah semaya. Setelah sudah semaya, baca istighfar. Mana hamba dah baca sokmo lepas semaya tu? Sebab tu hamba wirik, hamba wirik derah. Hamba wirik derah. Ha, kecuali hamba semaya puak-puak tutup guru, puak-puak tutup pakai, tak derah manalah. Kerana puak reti berlaku dah. Kalau orang kampung, hamba wirik derah. Kerana niat nak mengajarkan orang-orang kampung yang tak reti wirik. Nak mengaji tak dah orang kampung, kita baca derah, derah lama-lama ya reti. Dia ingat. Gapo nama dia antara lepas salat kita? Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali. Ha, kita semaya Zuhur, kau semaya Asar, widai kata tiga kali tu. Sebelum nak akak punggung pergi ke mana-mana. Sebelum nak akak punggung pergi ke mana-mana. Tu nak ayat kata. Widai tiga kali. Ha ni nak ayat tu setelah semaya, setelah solat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ha, astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga kali. Ha, begitu juga sebelum tidur. Belum tidur. Duk cokor tak lembek dah. Tak batas siapkan selimut pun siap, batas golek pun siap dah. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baca doa tidur ping dah. Ha, tu nak ayat tu. Kerana apa tu? Kita beristighfar, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Bimek-bimek, takutnya tidur malam tu, tu pergi dengan dalam tidur dah. Kerana banyak mana dah, yang gila tidur. Tidak, yang gila tidur. Bini gerak-gerak lah, kerakung dah. Tak tahu tu lelaki dia pergi, tak ada pihak mana. Haa, ni banyak mana, banyak mana, banyak mana. Jadi kita istighfar dulu tekah nak tidur tu. Ni comel. Apa maksud sini ni? Islam ni suruh kita kurangkan dosa-dosa kita. Moga umur 40 dah ke, kau tua dah. Bukan luk kaiman dah lah, luk dosa. Ni duk gaduh luk kaiman ni sing leh. Nu luk dosa nu. Ah, tu luk dosa tu. Ah, ni luk kaiman Allahnya kacalah. Hak berat sepiku lebih tinggal 80 dah. Sorak dia nak ya kata. Turun 40 kilo babo we learning. Tengok cik kita ni comel dah. Dulu cik gapo? Dulu cik derek. Ah, cik legeh dulu. Ah, learning bau cik beledi. Ah, tu nak ayat kata. Eh. Dak, luk dosa tu ri banyak. Bukan luk kaiman, luk dosa. Ha, ni istighfar nak ayat tu dalam Islam, dalam Islam. Ha ni ingat molek. Tengok Islam ajar kita molek. Jadi kalau kita tengok ke, okay, benda hak kita nak kutik-kutik dalam pengajian kita ni pun cukup dah. Kalau kita buat amal belakang, dia royak dah. Kalau nak kau kaya, dekat nak tidur baca. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Sekali ya, belum tidur. Lepas tu,
Nabi jamin kekayaan. Nabi jamin kekayaan. Ha tu noyak kita tu.